Tu pengawak sore tu guys ya. Bertemu baru dengan William Bujang Channel. Okay guys, kita naik ke bukit ya guys. Tu deh guys. Tempat kita parking tadi guys. Terus guys. Kita terus mendaki sehingga ke puncak guys. Dah mengah dah guys. Aduh. Ini dia guys. Aduh. Tengok dah pancet dah guys. Tukar tayar kejap guys. Aduh. Ini keindahan alam guys. Aduh. Aduh guys. Aduh. Aduh hai. Tengok kita nak tanam apa? Buah pinang guys. Hah? Pokok pinang. Kita nak buat bisnes pokok pinang guys. Tengok. Rumput pun dah panjang guys. Dah tinggi daripada tuan dia guys. Aduh. Tengok guys. Apa yang buat dia guys. Aduh, kita sampai dah guys. Selamat sampai guys. Aduh. Tengok dia dah berkubu dah kat sana guys. Tu dia. Tengok pokok petai dia guys. Rimbun ya guys. Ni kudurian. Yang ni abang kita punya guys. Tengok guys. Pokok-pokok dia guys. Ni baru pagi tadi ni guys. Dia pergi sini. Ni mungkin saya punya abang kot. Ini dia punya guys, punya kebun. Aduh. Ini lagi lah. Tengok. Apa dia buat? Main buih guys, buih sabun. Hello. Ni lah. Jom kita duduk. Anak-anak ya. Kita duduk. Sakit. Gigit semut api. Okay guys. Kita tengok video yang seterusnya guys.